Kadar keberjangkitan COVID-19 di Malaysia naik ke 1.07 berbanding 1.06 hari sebelumnya. Pusat Pemberian Vaksin Industri PPVIN KLIA sasarkan kira-kira 22,000 petugas barisan hadapan sektor pengangkutan udara selesai terima dua dos suntikan menjelang September. Malaysia dan Qatar akan memulakan perbincangan mengenai gelembung perjalanan antara kedua negara. Ikuti laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.